Lah. Itu nasi jeruknya. Oke, oke. Kami lah. Hah? Kami lile. Kami lile boleh.222 tela. Moncong satu dorsal. Dorsal. 100. Gigit ya. Ini berapa di sini? 65. Hah? 65. 70 pas di tangan abang itu. 70. Ya. Oke. Bentar ya. Berapa? 40. Ah, gigit. Tiga sembilan sama 70 lingkar badan 70 atas lebar 39 100 bentar bang ya. Oke, nutup yuk. 1, 2, 3 pas jalan.